Hai murid-murid, hari ini kita nak belajar tentang makanan haiwan liar. Mari kita mula. Gajah makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Gajah makan tebu. Gajah makan tebu. Monyet makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Monyet makan pisang. Monyet makan pisang. Ular makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Ular makan katak. Ular makan katak. Zirafah makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Zirafah makan daun. Zirafah makan daun. Tupai makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Tupai makan ciku. Tupai makan ciku. Harimau makan apa? Murid-murid, mari kita lihat video ini. Harimau makan daging. Harimau makan daging. Pandainya adik-adik. Sampai sini saja kelas kita. Jumpa lagi.
Bye.